Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua murid-murid. Bertemu lagi dengan saya, Cikgu Zuli di Mia is Awesome. Okey, hari ini kita akan masuk ke soalan yang ke-15 dan soalan yang ke-16. Okey, yang akan disampaikan pada minggu ini oleh Cikgu Wan. Okey. So, soalan pertama pada minggu ini ialah, soalan 15 pada minggu ini ialah rajah di bawah menunjukkan 3 keping kad nombor. Okey, kad nombor yang pertama ialah 52. Kad nombor yang kedua ialah 365,300. Manakala kad yang ketiga ialah 100. Okey, nombor terbesar dibahagi dengan nombor 3 digit. Hasil bahaginya ditolak dengan nombor terkecil. Apakah jawapannya? Okey, so kita kena tengok dulu apa yang kehendak soalan. Dikatakan kehendak soalan, nombor terbesar okey dibahagi dengan nombor 3 digit. Okey, so kita tahu ini adalah nombor terbesar. Okey, ini adalah nombor yang paling besar. Dan nombor 3 digit ialah ini. Okey, so nombor besar akan dibahagikan dengan nombor yang kecil, 3 digit. Lepas itu dia akan tolak pula dengan nombor paling kecil. Okey, so kita nak tulis dulu dia punya ayat matematik dia dulu. Okey. Okey, nak bahagikan dengan 100. Okey, selepas itu dia akan tolakkan dengan 52. Okey, di sini cikgu suka buat kurungan eh. Sebab cikgu suka buat kurungan sebab okey, soalan ini bila kita nak tolak nombor yang dalam kurungan dulu baru kita tolakkan dengan nombor yang paling belakang sekali. Okey, kita akan selesaikan dalam kurungan dulu. So, ada beberapa cara untuk murid-murid buat. Murid-murid boleh buat dalam bentuk lazim pun boleh. Tapi cikgu lebih suka buat dalam bentuk yang lebih mudah lah. Sebab dibahagi dengan 100 ni lebih mudah lah. Okey. Okey, so cikgu buat bentuk macam ni untuk lebih memudahkan. Yang murid-murid tengok yang bawah ini, yang garis bawah ini adalah sebenarnya bahagi ya. Okey, walaupun ia pecahan sebenarnya ia dalam bahagi. So apa yang kita perlu lakukan, kita kena selesaikan ini. Cikgu suka potong sifar di belakang. Sifar 1 potong atas, sifar 2 potong atas. Lepas itu 3, 6, 5, 3 ini akan dibahagikan dengan 1. So bila dibahagikan 1 dia akan kekal lah nombor tu. Okay, so jawapannya adalah 3, 6, 3 ataupun 3,653. Barulah kita selesaikan nombor yang seterusnya iaitu tolak 52. Okey. Okey, soalan okey kita tolak pula 3, 6, 5, 3 ditolakkan dengan 52. So, berapakah jawapannya? Okey, so 3 tolak 2 ialah 1. 5 tolak 5 ialah sifar. 6 tolak sifar ialah 6. 3 tolak sifar ialah 3. So jawapan untuk soalan ini adalah 3, 6, sifar 1. Okey, itu saja. Mudah je kan? Bukan susah pun. Okey, so adik-adik boleh menggunakan pelbagai-bagai cara untuk membuat tolak ini. Okey, kita akan pergi pula ke soalan yang ke-16. Soalan 16. Rajah di bawah menunjukkan bilangan anggur di dalam dua buah bakul P dan Q. Okey, bakul P dengan bakul Q. Okey. Ini bakul P, ini bakul Q. Okey. Ini bakul dia sikit. Okey. So, P dan Q ini bakul dia. So, kita kena semua anggur di dalam bakul P diberikan kepada Hazwan. So P ini akan diberikan kepada Hazwan. Okey. Bilangan anggur di dalam bakul Q akan dibahagi sama banyak kepada Zuli
Mazni, Ani dan Rahimah. Okey, so dia ini nak akan pecahkan kepada empatlah. Nak kena bahagikan kepada empat orang. Berapakah bilangan beza? Okey, dia kata kepada beza di antara anggur yang diterima oleh Hazwan, Hazwan ni dengan Zuli. Okey, so mula-mula sekali apa yang kita perlu lakukan? Okey, so kita kena mula-mula kita kena faham dulu apa yang hendak soalan. Okey, so dia kata yang pertama ni bakul Q ni dibahagi sama banyak. So Okey, dia akan bahagikan kepada empat orang. Okey. Selepas itu dia akan tolak beza antara bilangan Anglo Hazwan. So ni nak tahu beza je. Yang ni Hazwan banyak, lepas tu Zuli ni mungkin sikit lah sebab dia bahagi kan. So nak tengok berapakah beza antara dua ini, Hazwan dengan Zuli. So kita perlu tolakkan yang ini dengan Hazwan lah. Okey. Kenapa cikgu letakkan dekat yang bahagi ni di belakang? Okey, sebab cikgu tahu yang ini bila kita bahagikan dia akan makin sikit. So nombor yang kita perlu tolakkan, okey, nombor yang kita perlu tolakkan mestilah lebih besar daripada nombor yang kita yang nombor yang depan mesti lebih besar daripada nombor yang belakang. So kalau kita letakkan ini dekat depan, dia tolak dengan 8. So tak boleh lah sebab nombor 896 ni, 896,000 ini lebih besar daripada yang Q. Okey, itu secara logiknya lah. Okey, so kita akan buat dulu yang pertama, kita nak bahagikan. Okey, kita nak bahagikan. Okey, nak bahagikan dengan 4. Okey, cikgu suka buat sulam sur eh. Apa ni? Cara pembahagian ini cikgu rasa lebih mudah untuk murid-murid lah. Sebab dia bergerak ke tepi, dia bukan bergerak ke kanan. Bukan bergerak ke bawah, sorry. Okey, so 4. Okey, so kita tengok 4 dengan 6. 6 ini lebih besar daripada 4. So secara automatik kita tahu dia nombor ini boleh dibahagikan dengan 4. So kita gunalah sifir 4. 1 darab 4, 4. 2 darab 4, 8. So 8 lebih besar daripada 6, tak boleh. So kita mesti ambil nombor yang kurang, iaitu 1 darab 4 ialah 4. Okey. Untuk teknik ini, murid kena ingat nombor yang kita nak tolakkan mesti lebih kecil daripada nombor di atas. Kalau tidak memang tak boleh tolak. Okey, so jawapan ni 2. Okey. 2 dengan 4, 2 ini mesti lebih kecil daripada 4. Kalau lebih daripada 4 pun salah juga. Okey. So yang 2 ni kita akan naikkan ke atas. Okey, nombor baru ialah 23. So apakah sifir yang kita boleh gunakan untuk ini? Okey, 4 darab 5 20. Okey, 4 darab 6 24. So 24 lebih besar daripada 23, tak boleh. So kita kurangkan, iaitu 20 lah. 5 2 10. Okey, kita tolakkan 3, 2 tolak 2 sifar. Okey, sifar. So sifar ni tak boleh tulis. Kita naikkan 3 kat depan. Okey, 35. Okey, so kita nak tengok lagi apakah sifir lain yang boleh dapat 35. Okey, so adik dah hafal sifir, sepatutnya sifir 4 sepatutnya adik-adik semua dah hafal. Okey, 8 darab 4 ialah 8 darab 4 ialah 32. Okey. Okey, manakala 9 darab 4 ialah 36. Okey, 36. So 36 lebih daripada 35. So kita tak boleh guna 36, kita kena ambil lah 8. Okey, kita kena ambil 8 tadi. Okey, 8 ialah 8 32. So 5 tolak 2 ialah 3.
sifar dan sifar. So, ada yang lain ni 3, sini 3, sini 3. So, 3 kurang ada 4, betul lah. 3 kurang ada 4, 2 kurang ada 4. So, hasil tolak mesti kurang daripada nombor yang dibahagikan. Okay? So, kita naik kat sebelah. Okay, yang ni 3 naik sini kat sebelah. 38. Apakah nombor yang kita boleh gunakan? Okay, 35, 8, so 9 lah. 9, 36. Okay. Ingat eh, dalam hafal sifir, cikgu sarankan murid hafal sampai 9 cukup. Sebab kalau lebih je 10 tu, tak digunakan dalam pembahagian. Dia akan sampai 9 sahaja. Okay. 8 tolak 6, 2, 3 sifar. So, 2 ni atas dia 24. So, berapa darab 4? 24 ialah 6. Okey, sifar. Okey, sifar bahagi 4 mesti kalau kurang daripada nombor kat ni confirm kat atas ni sifar lah. Okey. Ya, sifar. So jawapannya ialah 158,906. So dekat sini jawapan dia ialah 158,906 sifar. Okey, 158,906 sifar ni ialah yang Zuli dapat tadi lah. Yang Zuli dapat tadi. Okey, so kita akan tolakkan dia ini. Sorry. 158,906 sifar. Okey, so kita akan tolakkan 4 tolak sifar ialah 4. 5 tolak 6 tak boleh, dia kena pinjam sebelah. Okey, jadi 6 sini dapat 10. 10 tolak 6 tambah 5, 10 tolak 6 4, 4 tolak 9, 9. Okey, 6 tolak 9 tak boleh, dia pinjam. Dia dapat 10. 10 tolak 9, 1 tambah 6, 7. Okey. 5 tolak 8, tak boleh. 5 lebih kecil 8, dia kena pinjam. Okey, 10 tolak 8, 2. 2 tambah 2, 2 tambah 5, ialah 7. Okey. 8 tolak 5, boleh. Okey, kita terus tolak sahaja sebab boleh tolak. Kita tolak sahaja. 3. Okey. 8 tolak 1, ialah 7. So, jawapan akhir untuk soalan ini ialah 737,794. So, ini adalah jawapan akhir untuk soalan ini. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Kalau murid-murid berjaya menjawab soalan ini, cikgu ucapkan tahniah. Okey, bagi murid-murid yang belum lagi subscribe channel cikgu, cikgu harap murid-murid boleh dapat subscribe channel cikgu. Okey, boleh like channel cikgu. Okey, untuk melihatlah kalau ada apa-apa perkara baru dalam channel cikgu. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye-bye. Everything changes.